Okey, halo semua. Jadi untuk part pertama, kita hanya akan menggunakan Microsoft Excel dan kita akan menghasilkan pivot table. Walaupun dia ringkas, tetapi dia menjelaskan banyak konsep lah yang kita akan perlukan. Okey, jadi untuk keperluannya ialah kita perlukan guna Excel yang sama ada datang dengan Office 365 ataupun kalau yang biasa lebih bagus 2016 ke atas lah. Okey, tetapi untuk tujuan pengenalan dan juga bahagian ini dan bahagian kedua, sekiranya tidak dapat benda ini, kita juga boleh gunakan Excel online lah, sama ada secara guna akaun sendiri ataupun saya cadangkan guna ID Delima lah. Okey, itu di office.com. Nanti kita akan tunjukkan. Okey, sama juga dengan yang Apple, tetapi ada Office, saya rasa dia juga akan sampai yang langkah part kedua saja yang dia ada. Part ketiga dia mungkin tidak ada. Okey, jadi untuk bahagian ini hanya perlu download yang file Excel ini, kemudian kita buka, dan untuk bahan-bahan lain dan juga PowerPoint PDF ini bolehlah pergi ke folder yang kedua ini. Okey. So ini adalah file Excel yang tersebut. Kita nampak ini adalah data asas pelajar lah kan. Setiap pelajar satu row, ada tingkatannya, ada kelasnya, ada namanya. ID ini untuk mengenal pasti siapakah pelajar tersebut. Ini 3 ciri yang saya randomize sahaja, dengan yang ini pun saya letak ABC sahaja. Dan ada 2 value untuk tujuan kita praktis sahaja. So ini value integer, mungkin boleh mewakili bilangan bilangan adik-beradik ke, tanggungan ke. Yang ini ada popularan, mungkin markah, mungkin pendapatan dan sebagainya. Okey. So, kita tengok apakah masalah yang kita boleh selesaikan lah dengan setiap part ini ya. So, masalah pertama ini ialah kita ada senarai pelajar dan mungkin kita akan perlu dapatkan bilangan pelajar mengikut bilangan tingkatan tahun. Okey, sudah tentu ini senang saja kan dengan Excel. Kalau tak guna formula pun kita boleh letak filter, lepas tu kita kira lah, ataupun lebih efisien kita guna count if dan sebagainya. Okey, tetapi apa akan terjadi pula katakan selepas itu kita perlu tingkatan tahun dan jantina. Okey, masih boleh guna Excel tapi lebih banyak setup. Tetapi katakan sebab ini selalu berubah kan. So katakan ada satu event kita hanya untuk tingkatan 45, kita mau tahu pelajar perempuan sahaja. Okey, so kita mau buat dengan cepat lah. Okey, so dalam arti kata lain, kita perlu merumuskan data yang di atas tadi. Kita nampak di sini mungkin bilangan pelajar, kemudian mungkin kita mau value integer tadi, mungkin kita mau jumlah. Mengikut sesuatu-sesuatu kan. Okey, so selalu kita mau kira sesuatu mengikut ciri-cirinya. Okey, so itu yang kita dapat selesaikan dengan pivot table. Okey, so kita akan pergi ke terus demo. Jadi sebab ini video, boleh kita boleh pause dan lepas tu teruslah testing dengan file ini di desktop masing-masing. Okay, so pertama sekali di manakah pivot table? Dia di sini insert, di sini ada pivot table. Okay, so kita boleh klik pivot table atau lebih bagus kita beritahu dia data kita di mana. So klik di sini mana-mana, kita select all dulu dengan Ctrl A. So ini semua data sudah terpilih supaya bila kita klik pivot table sudah dia terpilih di sini lah. Okey, so yang table ini adalah table rumusannya lah. So sama ada kita mau letak untuk tujuan lebih cantik, biasanya kita letak di new worksheet lah. Tapi untuk tujuan demo di sini saya akan letak dia di sebelah sini. So okey, so kita nampak sekarang dia akan buka table ini dan juga yang di sini ada kolom untuk kita menyusun. Okey, pertama sekali biasanya defaultnya begini ya. So di sini adalah benda-benda yang kita boleh pilih, iaitu daripada table kita asal. Di sini ada 4 benda, filter, column, row dan value lah. Hanya biasanya saya akan tukar ke layout yang kedua supaya terutamanya bila ini banyak kan, supaya senang kita pilih. Okey, so kita tengok balik masalah kita. Pertama ialah kita mau kirakan bilangan pelajar. Okay, so bilangan pelajar, kita tengok data kita sebab pelajar kita di-identify bukan nama kan, sebab nama mungkin berdouble kan. So lebih senang kita guna ID murid. Okay, so kita klik balik table ini, yang ini akan keluar. So ID murid adalah nilai. Okay, so di value. So ID murid kita mau dia kira, kita drag di sini. Kadang-kala dia akan auto detect sudah. Okay, count of ID murid, maksudnya dia mengira ID murid. So betul lah 1760, iaitu kalau kita tengok balik row-nya 1761 lah, sebab termasuk yang header row-nya kan. So ini betul sudah. Okey, so kalau kita mahu mengikut bilangan tingkatan tahun,
So kita drag yang tingkatan ini pergi ke row. Okey, jadi kita tengok sudah dia auto kira, dia senaraikan semua tingkatan, dan untuk setiap tingkatan ada count of muridnya dan juga ada grand totalnya lah 1760. Okey, so yang kedua dia mau ikut tahun tingkatan dan juga jantina. So yang kita perlu buat hanyalah kita drag pula jantina kepada kolom. Okey, jadi sekali lagi kita tengok cepat saja dia auto kira. Jadi setiap tingkatan mengikut laki perempuan, sini ada total dan sini juga ada total lah. Akhirnya grand totalnya 1760. Okey, yang ketiga. So katakan kita ada case spesifik, kita hanya mau pelajar perempuan sahaja. Okey, so satu yang kita boleh buat ialah mungkin kita kata copy paste ini saja kan. Okey, tapi lebih senang bila kita hanya mau filter perempuan sahaja, jantina kita letak di filter, dan di sini kita klik kita hanya mau perempuan sahaja. Okey, so ini adalah data perempuan dan kita mahu mengikut tingkatan tahun kelas. Okey, sebab kelas sekarang kita tengok sini anggerik dia tidak ada tingkatan ataupun tahun dia kan. Okey, so boleh kita ambil nama kelas dan kita letak di bawah tingkatan tahun. Okey, so kita nampak ini tingkatan 2 anggerik, ini tingkatan 2 cempaka lah. Okey, dan dia auto juga kan, kita tengok tingkatan 4 ada anggerik, tingkatan 6 ada dahlia. Okey, selepas itu kita hanya mau untuk tingkatan 4 dan 5. So boleh juga kita filter tetapi kita tak nampak pula tingkatannya kan nanti. So apa yang kita boleh buat juga ialah apa-apa yang di dalam row dengan kolom juga boleh kita filter dari sini. Okey, so kita klik yang di sini. Yang sekarang adalah tingkatan. So kita klik, iaitu sebab sekarang di row kita ada dua kan, tingkatan dan nama kelas. So kalau kita klik tingkatan baru kita klik sinilah, ataupun kita boleh ubah di sini. So sekarang hanya tingkatan 4 dan tingkatan 5. Okey, so kita dapatlah rumusan yang ini. Okey, next kita tengok, katakan kita mau kira pula sekarang jumlah value integer. Jumlah, so kita tengok, okey di sini ada value integernya. Kita mau jumlahkan mengikut kumpulan. Okey, so dalam kes ini tingkatan tahun dan juga kaum. Okey, jadi kita lihat kita perlu tukar nilainya dan juga yang ini pun sudah perlu diubahlah kan. Hanya pastikan kadang-kadang dia punya filter mungkin akan masih ada. Contohnya kalau kita tengok tingkatan 4, nah tengok masih ada kan tingkatan 4, 5. Sampai kita clear di sini. Okey, so sekarang kita mahu adalah value integer dan kita mau sumnya. So kita tarik ke sini. So kebetulan dia memang detect, dia cuba detect dia kata mau sum. Okey, so dalam kes ini memang betul lah. Tetapi kalau itu tidak betul, kita boleh tukar di sini lah. Okey, average, mix, max, min dan sebagainya. Okey, so sekarang kita perlukan ialah mengikut tingkatan tahun dan juga kaum. Okey, so tingkatan tahun dan juga kaum. Okey, so sama ada begini ataupun begini pun bolehlah, bergantung kepada mana yang sesuai. Okey, so jadi kita selesai bahagian ini. Kita nampak secara rumusannya pivot table ini membantu kita rumuskan satu data lah kan. Dan kita nampak tidak terlalu suka untuk kita ubah table ini dengan hanya click and drag lah di sini. Okey, selepas itu mungkin sebelum kita masuk latihan, kita balik kepada yang online yang di sini. Iaitu sekiranya tidak dapat gunakan Office di desktop, kita pergi guna yang online lah. Jadi pergi ke office.com. So bila kita masuk office.com, biasanya dia akan minta kita sign in lah. Jadi boleh sign in dengan akaun biasa, ataupun kalau kita guna ID D5, dia ada akaun Microsoft yang banyak fungsinya kita boleh guna lah. So sebenarnya kita mau guna Excel, tetapi sebab kita sudah ada file ini, jadi kita mau upload file ini kepada sinilah. So paling bagus kita guna OneDrive. So klik di OneDrive. Nak masuk dokumen pun boleh, di luar pun boleh. Jadi kita drag untuk kita upload saja file Excel ini kepada OneDrive kita lah, yang di sini online lah. So bila dia online, kita boleh buka dari online sajalah, tidak perlu Excel di komputer. So kita semak, adakah fungsinya ada juga di sini insert. Nah, ada pivot table lah. So caranya sama, Ctrl A. Kemudian kita boleh buat pivot table. Katakan saya letak di sini. Okay, so kita tengok fungsinya sama. So masih kita boleh guna
count ID murid mengikut katakan tingkatan dan juga jantina. Okey, dan juga ada kelebihannya lah untuk data yang ringkas begini. Kalau kita mau, kita boleh upload file ini, dan terutamanya yang pivot table ini jangan letak bersama data lah, mungkin ini saja kita letak online. Jadi bermaksud kita boleh juga upload file ini ke SharePoint sekolah, jadi guru-guru boleh masuk sini dan dapatkan analisis ini mengikut keperluan mereka lah, dan kemudian mereka mau copy paste ataupun sebagainya lah. Okey, jadi untuk pastikan sampai sini dapat dikuasai, sama ada boleh pause video, ikut balik langkah, ataupun buat satu latihan yang ini. Jadi sama ada guna yang di sini ataupun delete table ini dan mula semula, ataupun guna file yang asal lah pun boleh. Okey. Okey, jadi selepas selesai latihan ini, untuk tujuan semakan dan mungkin perbandingan, bolehlah screenshot, mungkin bolehlah screenshot tablenya bersama yang dia punya view, dan hantar, kalau masuk daripada grup big data, hantar ke grup big data lah, ataupun kalau latihan ini di dalam organisasi masing-masing, hantarlah ke tempat yang sesuai lah. Okay, tetapi saya akan bagi jawapan juga, tapi kena semak di description nantilah. Okey, jadi kesimpulannya untuk bahagian pertama, kita nampak yang Excel pivot table ini dia membolehkan kita merumuskan nilai rumusan lah, mengikut ciri-ciri dengan tepat lah. Dan juga yang penting di sini kita nampak dia cepat dan juga dia boleh interaktif lah. Okey, termasuk kita boleh letak di online dan sesiapa dalam organisasi bolehlah untuk edit di sini.